So hari ni saya nak bagi scarf kan kat diorang sini semua. Ni siapa nama? Kisha, Akma, Damia, Aryan, Ryan, Fahmi, Aras, Adam, Abdullah. Abdullah. Abdi. Ah? Ali Hakimi. Ali Hakimi. Firas. Ah, cara-cara memegang eh. Cara-cara ni macam ni lah. Seorang pegang ujung. Seorang pegang ujung, seorang pegang ujung. Awak pegang ujung. Tunjuk kat dia orang depan. Dia orang tak nampak. Penonton kita yang tunjuk kat penonton. Ha, ini tarik sini. Tarik awak, tarik bucu ni. Ha, bucu, bucu, bucu. Ha, tarik. Ni lepas. Ni lepas. Tarik, awak kat sini. Oh, di sini, di sini. Ha, tarik bagi. Ni, tarik bagi tegang eh. Kemudian, awak masukkan ni. Pusing. Okey, buat. Lagi. Lagi. Tarik, tarik, tarik tegang. Tarik tegang. Ha. Awak tarik, tarik tegang. Tegang. Ha. Lagi. Eh, hey, tak tegang. Tegang tak? Tengok dia jadi tak cantik kan? Saya dah tak ada tegang. Semula. Saya dah tegang. Ha. Tak tegang. Tegang betul-betul. Okey, awak. Lah. Awak dorang letak pukulok. Ambil satu scarf. Awak dorang ambil satu scarf. Okey. Awak dua orang ambil satu scarf. Ha, awak dua orang ambil satu scarf. Dan awak dua orang ambil satu scarf. Ha, tarik ni. Ni. Eh, awak semua tengok ni. Dia sampai ni, tarik. Eh, lah, kata pegang kuat. Pegang kuat, pegang kuat. Okey. Awak dengan siapa? Awak dengan itulah. Damia, awak dengan Damia. Okey, go. Okey. Ah, tarik. Eh, dengar, dengar eh. Eh, dah bila dah pusing, awak kena tarik. Ni, dengar. Tarik kuat-kuat. Ah, tengok salah. Nampak tak? Dia punya line ni kena di depan. Salah lagi. Pulang jom. Ha. Tarik. Awak tarik. Okey, pusing. Salah, pusing belah sana. Okey, tarik. Okey, tarik. Eh, tak, tak, tarik. Ha, ni okey, tengok eh. Saya tarik, boleh tak? Saya tarik eh. Okey, pusing lagi. Okey, ha, ni, ni, saya tarik. Okey tak? Okey, pusing lagi. Ha, dia punya belakang ni, dia tapak tangan. Satu tapak tangan. Ha. Okey, tarik lagi. Lagi ke? Ini tak satu tapak tangan kan? Lagi. Ha, sampai, sampai, sampai tapak tangan. Ha, pusing lagi sekali. Ha, semula. Saya tarik. Ha, semula. Okay. Ha, kejap, kejap. Okey, pusing. Pusing lagi. Ha, semula. Tak pegang kuat. Kejap, kejap. Ha, pusing lagi. Pusing lagi sekali. Pusing, pusing lagi sekali. Alright. Okey, dah dapat ni. Ni dapat ni. Nampak? Lepas, lepas, lepas. Okey, pegang tengah. Pegang tengah. Okey, pegang tengah. Ha, dah boleh pakai. Awak pakai dulu. Pakai kat dia. Ambil, ambil satu tu. Ambil satu Google tu. Hmm, tak cantik macam ni. Kenapa ni jadi besar? Oh, tengok ni cantik. Ha, pakai kan, awak pakai kan kat dia. So, sini. Kejap eh. Eh, hey, dia yang ni, eh, hey, yang dapat yang belakang ni kena tengah-tengah kat leher dia. Okey, masukkan. Okey, pakaikan. Awak pakaikan tu dia. Eh, ya, saya tarik eh. Hmm, semula. Okey, saya tarik eh. Okey, lagi sekali. Kejap. Okey, lagi sekali. Pusing lagi sekali. Okey, kejap, kejap. Nah. Eh, dia kena pakai sampai ni, nampak ni. Sampai sini. Ha, awak pakaikan dekat Akmal. Awak pakaikan dekat Akmal. Ha. Ha, ya, kejap, cikgu ni. Ambil ni, ambil Google ni. Ambil Google. Ambil Google ni, Kisha. Ha, buka, buka. Saya cikgu buka kamera. Mana? Ha. Mana? Ini cikgu tarik eh. Lagi sekali. Salah.
Ah, cantik. Buat lagi satu untuk dia pula. Untuk dia pula. Ah, ambil lagi satu. Jangan buka, biar. Salah, bukan makan macam tu, pakai macam ni. Nampak? Jangan silang dia punya tu. Okey. Eh, tarik dah. Okey, tarik. Cikgu nak tarik, nak try. Lepas, lepas. Lagi sekali. Okey. Ambil Google, ambil Google. Google tu. Ambil Google tu, ambil Google. Tu tu, ah, cabut satu. Cabut satu, kenapa kau ambil banyak sangat? Masya Allah. Pakai kat dia kejap. Pakai kat dia. Ni yang belakang ni mesti tengah-tengah. Okey? Ha, macam ni. Ha. Kat rambut scarf. Ha, pakai kat atas dia. Ha. Ni yang macam ni, macam ni. Nampak ni, awak macam ni. Tengok dia pasang tu balik. Pandai betul. Okey, ambil Google. Ambil satu Google. Okey, awak pakai kan dia. Nah, ini ini belakang tau. Okey, pasang. Okey. Ha, ni pasang atas ni. Ni macam pakai tali leher tu. Ha. Dah. Dah. Dah sama. Kenapa dah sama panjang? Okey, dah. Ha? Aish. Eh, awak tolong dia jap. Okey dah. Asal panjang. Ha? Macam. Ha, sama tak bucu dia? Tak sama, salah. Okey. Sama, okey sama. Kisha tolong pakai dekat dia. Kejap eh. Ha, pakai pakai dekat dia. Pusing belakang. Ha, ni ni siapa nama? Akma. Akma, Akma buat satu lagi. Untuk dia ni dia. Ni awak awak ni. Ha, Akma. Akma dengan dia. Ha? Ha, ni kena atas. Tak lagi. Salah, bukan pasang pada bawah. Cabut ni dulu. Ha, pasang ni pada atas ni. Ha, macam ni, macam ni pasang ni. Cikgu rakam. Ha, mestilah TikTok kan. Okey, okey, okey. Mestilah baru. Baru. Ha, barulah follow. Ha. Salah, tu salah. Ha, lagi. Salah, tengok saya tarik. Salah ni, ni ni betul ni salah. Kau tengok ni. Salah kan? Ha, ini kenapa tak ada putih merah? Ni skar kebangsaan. Okey, ha ni cantik tapi jangan silang. Jangan bagi dia silang. Saya silang tak? Saya tak silang pun. Oh, macam tu. Ha. Ha, saya tak silang, ada silang, tak silang. Okey, dah buat lagi satu untuk dia pula. Ha, tu cantik. Okey, cantik. Buat lagi satu untuk dia pula. Nah. Nah. Salah. Okey, buat lagi satu untuk dia pula. Nah. Semua orang kena pakai scarf hari ni. Ah, salah. Sebab apa salah? Mana warna dia? Warna tak ada pun. Aduh. Kenapa terbalik? Jangan terbalik. Ha. Dah. Cikgu jaga tegang kan? Ha. Okey, cikgu tengok. Pegang, pegang, pegang. Tegang, tegangkan, tegangkan. Tarik, tarik. Awak sana, tarik. Tarik, cikgu tarik eh. Ha, ada lagi boleh. Boleh gulung lagi. Boleh gulung lagi dua kali. Gulung. Ya, boleh, kau pegang. Ha, boleh gulung lagi ni. Ya. Ha. Lagi sekali. Lagi sekali, ha. Mana? Okey dah. Eh, hey, kenapa dia lari? Kenapa dia lari? Dah jadi lima. Ha, awak pakaikan untuk dia. Ha, tengah-tengah eh. Ha, ini salah, ini betul. Kau tengok ni. Hey, kau tengok warna dia. Semua di atas. Kau mana ada warna? Hey, yang nampak ringgit. Eh, hey, jap, jap, jap. Ni awak kena pegang tengah ni. Ha, pegang ni. Ha, pegang. Lepas, lepas, lepas. Lepas, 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 lepas. Ha, pegang je ni kan. Okey, bawa pasang kat belakang. Ha, ambil Google. Tu Google, Google. Eh, pasang di atas sekali. Di atas. Macam apa katai? Ha. Macam apa katai? Eh, eh, bukan dulu. Ha. Ha, mana? Okey, cikgu, cikgu saya tarik eh. Ha, lagi dua kali.
Eh, sana lah, sana, sana. Sana, beratur sana. Eh, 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 beratur sana. Kenapa bermain ni? Langgar habis. Eh, jap, jap. Salah raya. Sampai atas ni. Ini kena sama awak tengok eh. Ini, ini, ini saya tunjuk. Ha, ni kau tengok eh. Putih dengan ni sama lah. Putih, putih. Ha, kau kena putih. Patutnya ni kat sini. Betulkan, betulkan. Tengok belakang. Betul. Okey, betul. Pasang. Pegang tengah. Pegang tengah. Ha, awak pegang tengah. Eh, makan di sana. Ya, okey. Ni. Buat apa ni? Okey. Ah. Eh, sana. Eh, eh, jajan lima sana. Kantin di sana. Makan di sana. Boleh? Boleh? Ah, okey, cantik, cantik. Ha, boleh ni. Okey, pegang sini. Okey, pasang kat dia. Okey, boleh pasang kat dia. Eh, yang dah siap tolong. Ah, ni ni abang, abang kejap. Tolong ni. Ha, kejap. Ha, okey, dari lagi satu. Lagi satu. Ha, pusing, pusing lagi satu. Pusing lagi satu. Dari. Okey dah, cukup. Okey dah. Okey dah, ni. Ha, pasang kat dia. Ha, pasang dah. Nah, nah, nah. Okey, pasang kat dia. Ya, tu Google kat situ. Ambil Google, Google. Eh, sana, sana, sana. Gimana? Eh, sana, sana. Kenapa? Kenapa Lukman? Kenapa? Kenapa? Dah? Gimana ni? Ini buku. Buat apa? Tak ada buku pun? Ni AJ, saya dah ni. Okey, dah pasang kat dia. Okey, good. Ha, buka tengah. Okey, siapa yang belum? Siapa nak tolong Ryan? Jap. Ini macam salah je ni. Ini patutnya macam ni. Putih dengan putih ni. Ha, ni putih-putih tak sambung. Ni betul, betul. Ha, okey. Kat atas, macam pakai tai. Ha, macam pakai tai. Ha. Ya, ya, Ryan. Ya, mana? Okey, betul. Betul. Yang penting yang sama, yang bawah ni kena sama. Lepas tu yang belakang ni mesti tengah-tengah. Cek kawan. Ada tak singit? Ryan betul, ni betul, ni betul. Ni betul, ni betul. Betul. Ha ni. Eh, sana, sana. Eh, jangan ambil video ni. Lah, pengangkat pula lari. Kenapa budak pengangkat berlari ni? Sana lah. Eh, kenapa dah jadi 5 macam dah jadi 1? Boleh lari ni kenapa? Tak faham saya. Eh, dia belum lagi. Siapa nak tolong? Nah, tolong dia. Tolong dia. Tolong. Okey, bagus. Tolong dia. Seorang lagi. Eh, atas lagi. Atas lagi. Loh, asyik berlari ni kenapa ni? Kenapa dia lari? Panggil pengangkat tu. Panggil budak pengangkat tu. Seorang lagi. Tolong, tolong, tolong. Seorang lagi. Ha. Apa dia? Ha, warna kelabu. Macam warna baju. Ha, ni baju ni. Kelabu dia sini. Lelaki pakai seluar sekolah je. Tak ada masalah. Kita yang pakai seluar. Ha? Kat mana? Eh, tahun lima sana. Eh, hey, tahun lima sana. Eh, hey, awak. Tahun lima sana. Ni sana. Okey, ambil ambil buku. Sana pula kak. Sekejap, kita tunggu kawan kita seorang. Eh, sana, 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 sana. Sana, sana, sana. Tak boleh, tak boleh, tak boleh sana. Eh, awak. Raya punya kenapa tak sama ni? Belakang ni tak sama. Cuba tengok belakang ni. Seorang tolong. Ha, bagi sama. Nah, ni ke tengah. Nanti awak kena ajar budak-budak lain pula kan. Sebab awak kan ketua kan. Ketua penolong kan. Saya dah lantik. Saya ketua.
Bagus, bagus, bagus. Siapa ketua sini? Penolong sini. Saya ketua. Okey. Ketua merah mana? Siapa ketua merah? Saya ketua, saya penolong hijau. Saya penolong. Ketua hijau. Awak ketua sekawan apa? Saya Perang. Perang awak? Kuning. Kuning awak? Hijau. Hijau. Merah siapa? Merah. Ketua. Penolong. Penolong. Ketua ungu? Awak merah. Ketua apa? Awak ketua ungu. Awak ketua apa? Ketua. Bukan, penolong. Penolong sini. Ha. Saya penolong. Ini apa? Awak mana apa? Ha? Kawan apa? Perang. Perang. Siapa penolong Perang? Ha, sini depan. Ha, ketua penolong. Ni? Hijau. Hijau. Mana penolong? Hijau. Ha, hijau. Okey. Ha, senang. Nanti saya buat video ah. Awak? Kuning. Kuning. Siapa kuning? Siapa penolong kuning? Siapa penolong kuning? Ha, buat sini, sini. Siapa penolong kuning? Siapa ketua sekawan? Ketua, ketua. Ingat tak? Saya penolong sekawan merah. Awak sekawan apa? Awak? Awak? Wei, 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 tahun lima sana. Ketua, saya nak jadi ketua. Tak boleh penolong sebab awak hantar lambat. Siapa ketua lagi? Awak ketua kan? Awak ketua? Ketua sini. Ketua sekawan? Okey, ni Perang. Perang kat tangan. Perang. Hijau. Hijau. Kuning. Weh, kuning. Kuning. Tengok kenapa pakai bawah sangat. Naik atas lagi. Tolong, tolong. Kau penolong kuning. Eh, siapa lagi ketua? Siapa penolong kuning? Ketua siapa? Ketua Akmal. Tak, lagi, lagi. Warna merah, warna merah siapa? Penolong kuning. Aduh. Ayah, ini pergi. Awak penolong apa? Penolong merah. Okey. Ketua merah mana? Sekejap Ketua merah. Siapa merah? Ketua merah. Awak ketua merah? Ha, sini lah. Siapa penolong merah? Ah ha, tu. Ha, kan? Ah ha, tu. Siapa ketua? Awak ketua apa? Ketua apa? Kawan apa? Masya Allah, dia tak baca ni. Alamak. Eh, sana, sana, sana. Sekejap Aduh, kena buka balik. Baris satu? Baris apa? Lah, tak ada internet. Sabar je lah. Itulah. Eh, awak sekawan apa? Tak tahu. Dia tak ingat lah tu. Okey, kejap, kejap. Okey. Enam orang sini, enam orang sini ya. Okey, okey, ikut saya, ikut saya. Ikut, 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 ikut. Ya, kita nak try. Alah, pakailah cepat, Ryan. Kita nak try ambil gambar dengan guru besar cepat. Ha, mana? Dekat pejabat lah. Cepat, cepat, cepat. Ha, apa salah? Saya nak balik satu. Ha? Boleh, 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 boleh. Oh, tak pernah nampak. Tak pernah nampak guru besar. Atas lagi, Ryan. Kita tunggu awak je ni. Ha. Eh, siapa? Tolong dua tangan. Siapa nak tolong? Orang tolong. Kita kan pengangkat, menolong orang. Menolong orang setiap masa. Pergi pejabat lah. Kita tanya guru besar kejap. Dulu ada camping kan? Ha, nanti kita nak buat balik camping. Siapa ketua merah? Tarik naik atas, tarik naik atas. Nanti kita nak buat camping? Ya, ya, ya. Saya nak. Okey, jom ambil, ambil. Ambil dong, ambil dong. Ketua merah. Okey, let's go. Dua barisan. Eh, jangan bising. Eh, lagi apa? Kenapa jerit? Jerit. Okey, okey, awak duduk sini. Duduk eh. Cikgu nak panggil guru besar jap. Duduk dulu. Ah, duduk dulu, duduk dulu. Okey, lepas ni kita bergambar dengan dia. Sebab awak ketua dengan penolong kan. Eh, eh, ketua mana? Ketua sini. Ah, penolong sini. Sekejap, saya tengok ada internet tak? Kenapa saya punya tak ada internet? La ilah illallah. Liji. Liji? Ha, power. Unlimited.
Unlimited. Alah, kenapalah tak ada internet. Ini adalah handphone saya. Handphone saya tak ada internet. Hah? YES ni. Saya pakai lain YES. Tak ada internet. Eh, nanti guru besar tengah-tengah. Kiri kanan tau. Penolong belah sana ni. Belah ni eh. Penolong belah sana. Ni ketua. Okey, jap saya panggil guru besar. Guru besar. Okey, okey, okey. Kalau tak ada, kita ambil gambar je kat sini, okey? Tapi topi tak apa. Tak apa, topi tak apa. Bila ada penyumpaan, yang penting apa? Scarf. Awak pakai baju sukan pun tak apa. Yang penting scarf. Kan? Ah, scarf ni jangan buka tau. Sampai balik boleh? Sebab kalau awak buka, awak akan apa? Mati. Hilang. Akan hilangnya. Tak, kawan-kawan kau ambil kalau tak buat meja. Ha, lepas tu budak petang pakai. Bla bla bla. Weh, mengakak ke? Nanti dah cikgu. Kenapa cikgu nak marah? Kita pakai ni je bukan nak marah pun. Ha? Hilang ambil lah. Cikgu bagi sekali je. Awak kena beli lain lah. Harga dia RM15 tu. Ah, ha, scarf dengan Google ni harga dia RM15. Tak cari tak? Siapa yang dah beli? Awak dah beli eh? 15 kan? Ha. Ha, 15. Siapa yang nak beli tak boleh simpan lah. Tak pernah tahu. Saya dekat mana? Hilang. SBM. Ha? Kalau hilang. Hilang ambil lah kan. Ha. Sekejap cikgu panggil ni lah. Hilang nanti cikgu. Ini tahun 4. Tahun 4. 2000. Awak jadi ketua sampai tahun? 6. Sampai tahun 6. Tak boleh tukar-tukar. Ah. Okay, faham eh? Tabik sikit. Kanan, tangan kanan. Tabik sikit tangan kanan. Salam. Salam pengakak. Bukan macam ni. Macam ni, buka. Jari ni kena tunjuk. Ha. Salah, ni salah. Ni salah. Ni kau nak tembak siapa ni? Macam ni, ha. Tunjuk tiga jari ni. Salam. Ha, macam ni. Salam. Ni, jari ibu jari tu. Ha. Salam. Ini tabik. Ini baca persetiaan. Kalau macam ni baca persetiaan. Kalau macam ni tabik. Okey? Faham eh? Tabik. Weh.